Okay, next. Senang je macam ni, guys. Selena. Ui. Balmond. What the? Your team is picking. Ini klasik ke rank ni? Aduh, anjay lah. Saya rasa diorang semua test skin, tapi Alucard ni tak ada skin legend. Cyclops pun tak ada skin, Batman pun. Batman pun entahlah. Pelik. Mungkin diorang nak buat content, okey. Apa kita fikir positif je, diorang nak buat content ni. Content YouTube. Sebelum saya teruskan ke gameplay, di sini saya akan tunjukkan bagaimana korang nak top up Diamond Mobile Legends dengan mudah di Codashop. Mula-mula korang perlu tekan Mobile Legends di sini. Lepas tu masukkan user ID dan server ID di sini. Seterusnya korang pilih berapa diamond yang korang nak. Contohnya minimum 14 diamond dan maksimum 7502 diamond. Korang boleh top up melalui e-mobile number, contohnya macam Selcom, Digi, Maxis dan U-Mobile. Dan juga korang boleh top up melalui Digi Prepaid Reload Card. Jangan risau, korang juga boleh top up melalui online, contohnya macam CIMB Clicks, Maybank, RHB dan sebagainya. Di sini saya akan pilih online bank transfer. Dan option keempat, korang boleh masukkan email kalau korang perlukan resip pembelian. Di sini saya akan skip. Saya akan tekan buy now. Dia akan tunjukkan korang punya username dan ID di sini. Di sini korang boleh pilih bank dan masukkan email address. Tekan continue dan teruskan dengan step seterusnya. Dan pembelian korang sudah selesai. Mudah saja kan? Ha kan? Diorang YouTuber semua. Tapi saya pun tak tahu diorang siapa. Berubah mau tu. Oh. Diorang mau tournament. Alah. Free point ni. I want savage. Alamak. Bagi hayal savage. Jangan lari. Okay, next. Senang je macam ni, guys. Rezeki kita. Enemy apa? Ada tournament. That's why diorang pick pun macam ni. Tak tahu lah. Diorang ada tournament tapi sempat nak main rank, guys. Fast game paling tercepat di MLBB. Tapi banyak juga ni. LY4 kosong. Pula terima kasih kat diorang sebab bagi savage lagi, bagi point lagi. So good luck lah untuk diorang ada tournament ni. Art of Imperial squad diorang. Tempat lagi rank nak tournament. Jangan jadi macam tu, guys. Masa-masa apa last minute tournament last minute tournament sempat lagi rank. Tak tahu jadi macam ni, guys. Alright. Kita pakai Chou lagi. Enemy susah-susah ni. Oh tak. Tapi Hyper Rush ni saya kenal. Dia top cloud lah. Jangan kita fokus sekejap. Fokus sekejap. Tak fokus, saya tidur ni, guys. All troops deployed. Launch attack. Dapat ni dah retri.
Mantap, dapat first blood. Double kill. Wait, I'm coming. Alamak. Eh, tu sup. Nice lah. Betul. Mantap. Sekejap. Tak ada lagi. Hayanya tengah ambil bawah. Tak payah ID dia guys. Tapi kita buang masa dia guys. Kita buang masa Haya ni untuk farming. Kita tak apa lagi. Fighter tak apa lagi tak farming. Yang core yang late game ni guys. Apa? Tak apa. Si ada lagi. Level 4. Alah dia pun level 4 guys. Maka tidak. Oh thank you. Mantap lah tadi pada seekor Chou di sini guys, guys. Alamak kita clear minion ni atas ni. Boleh. Ya boleh. Oh tidak mantap di situ guys. Tapi yang penting tak apa. Ui terciduk. Saya have saya tak ada mana. Saya tak ada mana pula. Tak ada HP tadi. Season ni push global choke ke tak? Kalau dapat pakai, pakailah. Kalau tak dapat tu saya pakai hero lain pula. So tak push pun sebenarnya. Nah, wow, tak mati dia guys, guys. Ah mati kau. Kampret. Kampretis, kampretus. Mantap lagi sini daripada saya. Oh mantap lah daripada seekor Franco pula di situ guys. Tapi dia tak mati sebab dia pakai Franco. Eh dia pakai Purify. Siapa nak title? Tak ada. Initiate retreat. Dan mana nak late game ni? Late game ada higher cloud lagi guys. Dia tunggu timing je ni. Haa kan. Takpe takpe. Kita mid. Push mid. Wait lah guys. Tower number 1. Alamak. Apa. Wah saya hit dia guys. Kau baik. User Chou memang kena potong creep. Kena potong creep kalau tak ada benda yang kacau korang. Kalau korang solo macam lawan Hayan boleh lagi. Kalau dua tank, satu tank satu damage tu hati-hati lah. Luckily kita roam. Roam mid atau bottom terus. Alamak. Mid dapat ni guys. Mega kill. You destroyed a turret. Mantap. Sangat mantap. Sangat mantap. Kita kembali ke atas guys. Mid harus defend. Tak ada driver pula guys. Tak bisa defend lah. Dia dapat tu. Dah tikam sekali dah. Paling awal. Time keempat tu saya dah tikam terus guys. Yang 2 hari lepas. Alamak dia dapat guys.
Tak apa dia. Nanti kita dah set BOD, dia tak akan buat, tak boleh buat apa guys. Dapat dah atas tu. Saya akan lawan cloud dia kat bawah ni guys. Cloudnya makan kau. Dia tak ada purify ke? Saya rasa dia baru guna kat bawah tadi guys. So purify dia cooldown. And kita dapat free kill kat situ guys. Combo mode dia apa tu? Combo Bruce Lee. Kelaknya sudah dikasih tahu oleh seekor curi situ. Alamak, carry kita mati guys. Ui, mati lagi. Seekor carry dah mati guys. Itu guys, kita cari kelak dia guys. Ni ni ni, ah, dapat, mantap. Mantap sekali geng-geng. Sekarang ni korang dah tak perlu tekan kat hero button dah. Korang dah boleh slide ulti aim. Macam tadi saya aim. Kalau tak dia akan target Mino sebab lowest HP. Saya pakai lowest HP. Ya. Lowest HP. Kalau tak dia memang tendang Mino tu. Tapi sebab kita aim pakai ulti ni, so boleh lagi senang lah. Mudah nak target daripada ni macam ni kan. Ha, macam ni. Kalau macam contoh ada Mino kat sini. Mino low, ni Gushen. Okay. Kalau tendang dia akan auto tendang ni. So kau nak macam ni je. Aim. Simple dimple. Ayah dia kosong. Kosong kill. Saya rasa perlu buat item defense yang bagus sikit ni lah. Item physical defense Hayabusa dengan tak. Saya rasa buat ni guys. Mana lah ni. Load. Don't load kita kalau don't datang kita fight. Ada gerok lah. Ya dia busy berkebun. Hello Fadul, good luck mate. Thank you. Orang order tu lepas order kena make transfer. Pay in dulu nanti inilah sekumpul order tu. Baru buat post lah untuk semua. So sekarang ni kumpul order dulu guys.
Your team destroyed a turret. An ally has been slain. An enemy has been launched. Attack. Double kill. Aduh. Shut down. Makan, mati semua guys. Headshot tu apa? Untuk immune ni lah, immune physical. Jadi pun cloud tu dia tak ulti, so better guna bila dia ulti, tapi saya tak tahu pun dia ada ulti lagi. So GG guys. Banyak juga naik, naik 6. Dan 6 tu dah dikira banyak lah daripada naik 3. 6 tu banyak.